Masya Allah, barakah Habib Ibrahim ini Yahya ini, Masya Allah. Ini adalah harisah daripada kambing. Okay, dia dilenyek, daging kambing dia lenyek-lenyek. Kan ini first time kan, memang sedap. Terima kasih tu untuk video kita lah. Video kita yang dia. تعرف العربية؟ نعم. أين تعلمتها؟ تعلمتها في والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة ما توسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة
طلعت منه أرى أعظم الزوجات قدرا قد تلقت منه أمرا خطبت أحمد بكرا غنمت منه شبابا لا توسل بالحبابا والبتول المستطابا والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابا ما لها قد أنفقته ولطه وهبته ما لها قد أنفقته ولطه وهبته دثراته زملته دثراته زملته هم ونات عنه الصعابا ما توسل بالحبابا والبتول المستطابا والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابا قد حمل penempatan kaum-kaum Ma'at dulu yang terkenal dengan badannya besar dan sasar kuat. Jadi kalau kaum-kaum Ma'at yang kuat pun dibinasakan oleh Allah disebabkan keingkaran mereka, betah lagi kita yang kecil-kecil ni. Gabir Hud. Nah, ada sungai dekat dengan makam Nabi Hud. Inilah dikatakan Imam Hadar bin Salat.
didirikan untuk apa, keluarga-keluarga datang pada ziarah am pada bulan Syaban untuk ziarah hut. Sekarang ni kosong ni, tak ada orang. Fatimah ummal bashair. Yang kita kisah Nabi Allah pun dikejar oleh kaumnya, kaum Ad. Kalau ikut kisah tu, yang para soleh cerita, dia masuk dalam batu ni. Yang di apa, di dalam mu'alif kitab yang ulama-ulama Yaman buat tu, dia kata masuk dalam kitab, masuk dalam bukit ni. Jadi masuk dalam bukit ni tanpa berita. Hilang, jadi, hilang itu. Di apa kan, digosokkan oleh ulama-ulama, sinilah makbarahnya Nabi Allah alaihissalam. Kalau kita tengok bukan ini sahaja, kita tengok kalau di belakang ni sampai atas tu, dia memanjang macam ni. Kau mati. Memanjang. So dia masuk ya, memanjang terus. Dia masuk ni, senyap je. Tawar Allah. Dikatakan. Menandakan kepala, bahagian kepala Nabi Allah Hud. Terus badan dia sampai sana sebab dia besar. Kaum-kaum Ad, kaum zaman Nabi Hud memang besar-besar. So ini dikatakan sampai sini lah, sampai ke atas tu, yang cap putih tu. Itulah panjangnya kubur Nabi Allah Hud alaihissalam ke atas tu. Nanti ada banyak macam ni kan? Itu bahagian kaki yang ke situ. Boleh kau kena? Sah, Masya Allah. Pak sikit. Di sini. Memang Nabi-Nabi terdahulu memang besar. Memang besar. Dan Nabi Adam tu 60 hasta. Dan kaum Ad juga diceritakan dalam Quran memang besar-besar, sasa-sasa. Yang sasa yang mereka, yang mana kuat-kuat. Dan mereka lah yang pandai mengukir bukit-bukit ni. Masya Allah. Bukit sebanyak yang saya dapat kongsikan dalam kisah perjalanan wisata religi kita Nabi Allah AS di sini, di atas bukit ni. Masya Allah. Ini saya berada di, inilah yang dikatakan lorong yang masuk Nabi Hud masuk di sini setelah dikejar oleh kaum Ad untuk bunuh dia. Nabi Allah Hud masuk ke dalam ini. Masuk ke dalam ini, insyaAllah. Ini yang dikatakan masuk dan hilang tanpa kabar berita. Dan ulama mengatakan di sinilah sejak itu, sejak masuk yang Nabi Allah Hud ke dalam sini, orang tak jumpa lah. Dan ulama mengatakan di sinilah makam Nabi Allah tu, di sini. Dan insyaAllah lah untuk barakah sebab ini. عيبنا يا خير ساتر الله الله.
Ini bukan unta, cumanya diberi nama sahaja. Naga tu makna unta. Naga tu, batu tu, naga tu. Aduh, ya Allah. Panas kaki. Inilah tempat habaib akan duduk kalau ada maulid besar. Oh, solat kat mana? Atas tu. Pemandangan daripada atas. Di situ adalah tempat khalwat Malaysia Berbakar Abdul Salim. Tempat khalwat inilah tempat khalwat Malaysia Berbakar sini, yang berdekatan dengan makam Nabi Allah Hud alaihi salam di situ. Kita berhenti makan kat sini lah. Makan tengah hari kat sini. Dah siap dah makan kita. Kita dah solat. Kita dah mengarah ke depan. Iaitu tempatnya Syekh Abu Bakar bin Salim, yang mana keturunannya banyak menjadi ulama, antaranya apa nama Bidadir bin Hafiz Al-Hamid dan ramai lagi lah. Ainat 2 kilometer lagi. Fa idza ma gila man dha قل هو الصب الموالى. السلام عليكم. Kita akan berziarah makam Syekh Abu Bakar Salim Minat. Man dha qul huwa الصب الموالى. أخذته حتى لم تبقي فيه فا ليست الراح المضلة نسمات القرب هبات من ربوع العامرية أطربت روحي وسري حين أهدت للتحية وسرت في الكون منها نفحات عنبرية فاروي عني من حديثي إن تكون يا سعد أهلا إنه سر شريف
ليس للأغيار يذكر. هات لي ذكر أحبابي عسى ينجل الهام، هات لي ذكر أحبابي عسى ينجل الهام، واشرح أخبارنا معهم وما كان لي ذم. لا متى لا متى بنلتقي كلنا عند النبي المكرم. هات لي ذكر أحبابي عسى ينجل الهام، واشرح أخبارنا معهم وما كان لي ذم. هات لي ذكرهم رددوا يا صاحب الفم. لا متى لا متى بنلتقي كلنا عند النبي المكرم. هات لي ذكرهم رددوا يا صاحب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى قد كفاني المرتاح وعزى أنا عبد فرح قلبي قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي وبما قد حال قلبي. قد كفاني علم اختياري فدعائي فلي وقت في الحزن والغم لذكرت الحما فاضت عيونك مليم. بات ليلي وانا هرجس بلقيا الموشام. لا متى لا متى زينة دنيا ويا أرض الهدى، يا بسمة عشاق ويا قطر الندى، يا خير يروي الأرض من ساب القديم. التصافي والوئام، أرض المحبة والأخوة والسلام، أرض التسامح والتصافي والوئام، أرض المودة والتراحم والنعيم. تملك أنا يا تريم.
بخت من هو كان في أرضك مقيم مشتاق يا الغلا تريم كملك أنا